A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Nas. Idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan. Semasa engkau, wahai Muhammad, berjaya menguasai negeri Makkah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan engkau melihat manusia masuk dalam agama Allah beramai-ramai. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Maka ucapkanlah tasbih dengan memuji Tuhanmu dan mintalah ampun kepadanya, sesungguhnya dia amat menerima taubat. Tafsirnya, Ibnu Utbah berkata, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bertanya kepadaku, "Hai Ibnu Utbah, tahukah anda surah mana yang terakhir turun dalam Al-Quran?" Jawabnya, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Benar, jawab Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Umar berkata, telah diturunkan surah Idza jaa nasrullahi wal fath pada pertengahan hari Tasyrik. Maka Rasulullah SAW mengerti bahawa itu sebagai ucapan wada, selamat tinggal. Kerana itu maka Nabi SAW mengucapkan khutbahnya yang terkenal itu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, ketika telah turun surah An-Nas, Rasulullah SAW memanggil Fatimah putrinya dan bersabda kepadanya, "Aku telah diberitahu akan mati." Maka Fatimah menangis, kemudian tertawa. Maka ketika ditanya mengapa ia menangis kemudian tertawa, jawab Fatimah, "Ketika diberitahu bahawa ia diberitahu akan mati, aku menangis." Kemudian Nabi SAW memberitahu bahawa Fatimah lah yang pertama dari keluarga Nabi SAW akan menyusunnya. Maka tertawalah aku. Riwayat Al-Bahaiki dan An-Nasa'i. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Umar radhiyallahu anhu memasukkan dalam staf penasihatnya bersama orang-orang tua yang mengikuti perang Badar. Maka sebagian orang-orang tua itu berkata, "Mengapa anak ini dimasukkan dalam golongan padahal kami juga mempunyai anak-anak muda yang sebaya dengannya?" Umar radhiyallahu anhu berkata, "Sesungguhnya kamu akan mengetahui tentang anak muda ini." Maka pada satu hari Umar memanggil aku untuk memperlihatkan kepada mereka. Lalu Umar bertanya kepada semua yang hadir, "Bagaimana pendapat kalian tentang firman Allah, Idza jaa nasrullahi wal fath?" Jawab sebahagian itu, "Allah menyuruh kami memujinya dan membaca istighfar bila kami mendapat kemenangan." Sebahagian yang lain tidak menjawab apa-apa. Kemudian Umar bertanya kepadaku, "Bagaimana pendapatmu, hai Ibnu Abbas?" Jawab Ibnu Abbas, "Itu berita tentang ajal Nabi Muhammad SAW. Allah memberitahu kepadanya, Idza jaa nasrullahi wal fath. Maka itu tanda ajalmu telah dekat. Kerana itu bertasbihlah dengan tauhid kepada Tuhanmu dan bacalah istighfar. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun penerima taubat." Umar berkata, "Aku tidak mengerti surat itu kecuali sebahagian pendapatmu itu." Riwayat Bukhari. Ibnu Jarir meriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, ketika Nabi SAW di Madinah, tiba-tiba ia berdoa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ja nasrullahi wal fath, ja'alul yamani, qila ya Rasulullah wa ma ahlul yamani. Akhir ayat. Yang bermaksud Allahu Akbar, Allahu Akbar, telah tiba pertolongan kemenangan dari Allah, telah tiba orang Yaman. Ditanya, "Apakah orang Yaman itu ya Rasulullah?" Jawab Nabi SAW, "Hati mereka belas kasih, tabiat mereka lunak, iman sesuai dengan orang Yaman, fikih juga itu sesuai dengan orang Yaman, dan hikmat itu juga latak dengan orang yang berjiwa tabiat seperti orang Yaman itu." Ibnu Abbas juga meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, "Tidak ada lagi hijrah
setelah terbuka kota Makkah, tetapi yang tetap ada ialah jihad dan niat. Dan sewaktu-waktu jika kamu dipanggil untuk jihad, maka keluarlah. Riwayat Bukhari dan Muslim. Sedang pendapat dari beberapa sahabat yang duduk sebagai sahabat Umar juga benar bahawa surah itu menuntun kepada kami supaya solat memuji syukur kepada Allah jika Allah memenangkan kami dalam perjuangan. Sebagaimana contohnya ketika Fathul Makkah, Rasulullah SAW bersolat duha dengan 8 rakaat. Orang-orang mengatakan itu solat duha, tetapi itu solat jarang sekali dilakukan Rasulullah SAW. Lalu mengapakah dilakukan padahal ia sedang musafir? Kerana itu sunat bagi komandan, kapten jika memasuki kota yang telah ditundukkan supaya solat 8 rakaat. Sebagaimana dilakukan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas ketika ia menduduki Al-Madain. Dan solat 8 rakaat dengan 4 kali salam pada tiap 2 rakaat. Adapun tafsiran Ibnu Abbas dan Umar sendiri bahawa surat itu turun untuk memberitahu bahawa tugas Rasulullah SAW telah selesai sesudah Allah mengembalikannya ke kota tempat kelahirannya yang pernah diusir daripadanya. Maka dengan masuknya manusia ke dalam agama Allah berduyun-duyun, maka kini kau siap untuk dipanggil kembali dengan memperbanyakkan tasbih, tahmid dan istighfar supaya tercapai bagimu keuntungan dan kebahagiaan dunia dan akhirat dan mencapai keredaan Tuhanmu. Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah SAW sering membaca dalam rukuk dan sujudnya subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli, melaksanakan tuntutan anjuran Allah dalam Al-Quran, Maha suci Engkau Tuhan kami dan segala puji bagimu, ya Allah ampunkan kami. Aisyah juga berkata, Rasulullah SAW pada akhir umurnya ia sangat membanyak baca subhanallahi wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaih. Lalu bersabda, Tuhanku memberitahu aku bahawa kelak akan melihat tanda-tanda pada umatku. Jika aku telah melihat tanda itu, maka aku harus memperbanyak bacaan tasbih, tahmid dan istighfar, dan kini aku telah melihatnya. Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah SAW pada akhir umurnya selalu membaca subhanallah wa bihamdi tiap bangun, duduk, keluar dan masuk. Maka aku bertanya, ya Rasulullah, saya perhatikan kau selalu membaca subhanallah wa bihamdi setiap bangun, duduk dan masuk keluar. Jawabnya, saya diperintah dalam surat Iza jaa nasrullahi wal fath. Aisyah radhiyallahu anha berkata, ka'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi rukuhi wa sujudihi subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma firli. Biasa Nabi SAW membaca dalam rukuk dan sujudnya, subhanakallah Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli, Maha suci Engkau Tuhan kami dan segala puji bagimu, ya Allah ampunkanlah aku. Riwayat Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmizi dan An-Nasa'i. Amr bin Salamah radhiyallahu anhu berkata, sesudah Fatu Makkah, kemenangan yang dicapai oleh Rasulullah SAW, kami muslimin sebagai karunia Allah, maka datanglah berduyun suku-suku daerah bangsa Arab masuk Islam. Sebab suku-suku di daerah itu berpendapat, biarkanlah dia dengan kaumnya, jika ia menang terhadap kaumnya maka ia benar Nabi. Kerana itu sesudah mencapai kemenangannya, maka datanglah mereka berduyun-duyun. Hadis riwayat Bukhari. Wallahu a'lam bissawab. Itu adalah tafsir surah An-Nas. Dijemput subscribe kepada channel saya ini untuk terus menerima, insya-Allah. Doakan saya kekuatan. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum.